Baik, terima kasih kepada rakan-rakan setugas yang berada di Bandar Seri Begawan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera kepada Auda. Alhamdulillah kita dipertemukan dari daerah Tutong untuk edisinya hari ini. Kita baru saja melangkah ke hari kedua tahun 2024. Yang kita harapkan adalah semangat yang membara bagi meneruskan lagi kita ni punya jalur perjalanan di tahun 2024 ini. Dan kita pasti juga pada hari ini pasti di jalan-jalan raya begitu sesak sekali kerana adik kita pun sudah mulakan penggal persekolahannya yang pertama, dan namun apa kita pasti adalah sentiasa menjaga keselamatan di jalan raya dan sentiasa tingkat kewaspadaan terutama kepada pengguna-pengguna jalan raya. Dan ada penonton seperti biasa juga akan dikongsikan beberapa maklumat semasa dan juga satu bahan visual yang kami sediakan untuk tontonan kita bersama. Dan untuk memulakan pertemuan kita pada hari ini, apa kata kita saksikan terlebih dahulu bahan yang kami sediakan untuk edisinya 2 Januari ini. Sudah pasti bis kita tahu apa nama yang disalai ini. Inilah yang dinamakan lukan dan mempunyai ramai peminat yang gemar memakannya. Baik dimasak tumis, dijadikan sapak ataupun disalai. Tambahan lagi kalau mengana dengan sos atau sambalnya. Sambil-sambil melihat lukan yang disalai ini, tahukah bis kita di mana lukan ini hidup dan di mana ianya diperolehi? Dalam tinjauan saya ke Kampung Danau Tutong, saya berkesempatan menemui penduduk Kampung Danau yang giat dalam aktiviti laut dan sungai untuk mencari penghasilan. Sebenarnya, untuk mendapatkan lukan ini besar cabarannya. Ada kalanya terpaksa menaiki perahu mencari lubuk yang berlumpur dan bakau, kerana biasanya lukan hidup di kawasan-kawasan berkenaan. Tibanya kami di satu lokasi yang sudah biasa mereka masuki, kami terpaksa meredah lumpur dan air untuk berjalan kaki masuk lebih dalam. Alhamdulillah, Auda, kami sudah pun sampai ke lubuk di mana sebahagian daripada penduduk Kampung Danau untuk mendapatkan lukan, ya. Dan kali ini saya akan terus bersama mereka untuk mencari lukan dan sekaligus mempelajari bagaimana untuk mengetahui di mana adanya lubuk lukan ini. Inilah kebesaran Allah yang menciptakan bumi yang penuh dengan rezeki. Hanya tinggal sikap bekari hambanya sendiri untuk berusaha mendapatkannya. Awang Rosli Ligah bersama-sama dengan anak-anak dan keluarganya memang sudah terbiasa dengan hidup yang lasak, mencari rezeki di perairan, baik di laut maupun di sungai. Ini memerlukan macam ini orang kita ni ketahanan badan tani lah. Ketahanan badan tani macam fizikal tani mesti mau kuat dia mencari. Lagi mencari lokasi yang macam tertentu yang terdapat banyak lukan macam tu. Jadi cara mencari ke dia pun ada inisiatifnya, macam kita ni perlu ada peralatannya. Kalangannya kita ni ramah-ramah ni mungkin tani kurang hasil. Jadi ada bentuk pisaunya lah digunakan untuk mencari kuasa itu. Itu memang jadi sumber ahli-ahli nelayan yang macam nelayan lah. Sewaktu musim tengkujuh, jadi di orang ini akan mencari lukan, macam contoh di sungai. Tapi banyak aktiviti itu mencari lukan lah di kawasan area paya-paya Bakawan lah di sini. Kalau macam amba ni kira dari peumuran damit lah sudah. Ikut mula perlindungan sampai berhijrahnya orang nak pinak di danau. Jadi rutin lah sudah. Pencarian itu sampai dari sejak mula dulu, tidak salah ingat dalam sekitar umur 10 tahun sudah ikut berkecimpung dalam mencari lukan ini lah. Jadi habisan itu sampai karangan nih. Jadi turun-temurun arah anak-anak lah. Lukan ini sebenarnya indah bermusim. Tapi kalau kita disekirakan macam diagutnya lah, maksudnya orang pemburu naik tadi karihi setiap hari dia boleh akan pupus. Jadi cara atunya macam mana lah. Yang dami itu jangan diambil lah untuk saranan lah pada pelukan yang lain. Kalau yang dami itu biarkan dia membiak menjadi basar. Jadi macam kami turun sehari ikut tempahan. Kalau sekiranya tempahan ini macam orang-orang kampung menempah adalah mau kira harga 100,
Jadi habis hari ini ada tambahan tu tidak mencukupi. Jadi kami turunkan lagi lah sekitar dalam seminggu tu 3 kali, 4 kali lah macam. Oke, sebenarnya macam mana itu? Kita ni kalau harapkan sendirilah. Jadi kanak-kanak akan datang, generasi akan datang. Mungkin dah tahu mengetahui macam mana cara mengambil lukan ni. Dan lagi satu, kalau membuat kegiatan dah berfaedah, mungkin kurang baguslah. Jadi diajarlah, dididik anak itu supaya pandai mencari arti macam hidup susah itulah mencari berusaha macam itulah. Itulah pasal kanak-kanak pun masa ni maksudnya dorang tu ada minat dorang mencari-cari lukan apa tu ini. Memang betul, ilmu mencari lukan ini perlu didedahkan kepada generasi kanak-kanak walaupun tidak dibawa turun mencari setiap hari. Kalau dilihat, kanak-kanak yang ikut mencari lukan ini sudah berkebolehan dan mempunyai sikap yang tidak merungut untuk berjarih mencari rezeki. Sambil-sambil itu, golongan dewasa dapat memerhatikan gerak-gerik kanak-kanak dan berkongsi cara-cara yang betul dan selamat. Ini perkhidmatannya untuk macam mengambil saja, jadi macam tanda kata di video ini menempah harga dengan ini jualannya. Tapi kategori cara jualannya kami ikut size. Jadi ada size-nya, ibaratkan macam SML lah macam itu. Jadi yang L itu kira besar, ada peringkatnya berapa macam itulah. Pencarian dari kira bermula dalam jam 8 lah pagi. Jam 8 kira kanak-kanak tu turun, ikut turut dalam 4-5 orang. Kali makan masa sampai ke pukul mungkin 5-6 jam. Jadi berarti kita kira lah dari pukul 8 menyampai ikut pukul 3, pukul 4. Tergantung kepada keadaan air. Apabila air itu lakas naik, jadi lakas kami keluar. Dan alhamdulillah hasilnya kadang-kadang menyacah dalam 700 lebih biji, 500 lebih, kan 1000 cuma itu. Ikut tergantung kuasan yang kita ni cari. Kadang-kadang lukanya kita ni tidak mengetahui di mana ya ada bersembunyi. Jadi kalau lupa itu tidak pernah diganggu oleh siapa. Jadi berarti ia sana akan banyak. Alhamdulillah mungkin juga orang, mudah-mudahan juga orang bukan lagi untuk peranak lah. Maksudnya generasi akan datang yang akan anak-anak yang lain. Sebaiknya macam dikenali lah macam sumber-sumber alam dari bumi ini yang mana yang boleh mendatangkan hasil. Jadi jangan sekarang macam ketinggalan kita ni tidak mengetahui. Itulah yang harapan ko macam sebaiknya diorang boleh mengetahui macam mana cara mengambil dan macam mana caranya. Cuma itulah di sebaliknya yang untuk mendapatkan hasil yang baiklah cuma itu. Menurut Awang Rosli Liga, untuk ketahanan penyimpanan lukan yang sudah diambil, jangan dibersihkan lukan-lukan tersebut. Sebolehnya ditambah lagi lumpur-lumpur ke dalam guni di tempat penyimpanan lukan. Dan jangan biarkan ianya terdedah dengan cahaya matahari. InsyaAllah, ia boleh bertahan selama seminggu. Kalau ianya dicuci bersih, ianya hanya boleh bertahan hidup lebih kurang 2 hari. Aktiviti pencarian lukan ini pun sudah dijalankan bertahun-tahun dan menuai hasil yang begitu banyak setiap kali dalam pencarian. Banyak pengalaman berharga dan pengajaran yang saya perolehi sepanjang bersama mereka dalam pencarian lukan di tempat berbakau ini. Ya udah, inilah jerih payah sebetulnya. Jerih payah seorang nelayan, ya, baik menangkap ikan maupun melukan atau sebaliknya. Mereka memerlukan masa dan tenaga yang berkecukupan, ya. Dan kalau kita ni lihat di sini, melukan ini juga bukan merupakan satu pekerjaan yang mudah. Kita ini terpaksa turun ke bakau, ya, memijak ke lumpur, tambahan lagi dengan keadaan yang penuh bernyamuk, orang berangit, ya. Tetapi inilah yang kita dibanggakan kepada mereka yang mempunyai keupayaan dan semangat untuk turun mendapatkan lukan ini. Syabas kita ucapkan, dan mudah-mudahan cara-cara melukan ini dapat dipelajari, ya, untuk generasi seterusnya. Sekian yang dapat saya bawakan untuk hari ini, Auda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi.